关的细节也没有。然后先买给。special giveaway na koi brother na kasi special lang tawli na yung mga lalay na plating nga no mo plating nga no mo ting ba kula siya tayo kari kari heavy lo si siya na koi gi kati gong nere pa siya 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 Then I put it in a bag. Radiant way bahaya tak ada, tu mampu pizza nak kuah. Kuih sini ada juga lagi kuih yang lain. Bukan lagi seram 2023 hair, bukan kapan kos. Use tau birakat di 20% discount juga lagi ni bukan. Ada description ni orang building sini kita saya mampu kapiro. Ada yang mampu jerom selesai. Egan apa itu? Sini nak kopi. Sini nanti lo mana ni? Hello mana? Okay, maru ini papi marah. Mana mungkin sih nampak nak apa macam? Naya itu kan bos. Tang tang kau muda, bukan lagi sih sih nggak hidup balik kau. Mana leh? Lagi sih nak pergi. Maru maru kat tempat. Kau mari. Lagi sih nak. Saudara berapa? Pergi cemas macam satu kita kaya apa dah?
Thank you so much.